You'll subscribe. Assalamualaikum. Hari ini 4 Mei, boleh keluar kejap. Dari ke KFC, kita nak beli toys untuk Zaifa. Birthday dia. Kita cari toys. Kita balik. Okay. Tak lama-lama. Stay home, stay safe. Let's go. Sorang ni kita ambil Monopoly sebab aku pun nak main juga. Okay, Zaifah dia suka barang-barang superhero, Spiderman, Avengers, Iron Man pun. Tapi itu semua dah ada kat rumah banyak. This time kita cari superhero baru, Shazam. Harga pun murah, PKP ni tak memang mahal. Okay, jom. Alhamdulillah dah settle. Beli barang lagi untuk Zaifah dan untuk aku and wife main Monopoly. So jom kita balik rumah, kita surprise dengan Zaifah. Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Zaifah dapat present. Okay, yang blue ni untuk Zaifah. Blue ni Zaifah. Yellow ni untuk abang, ayah dan juga ibu. Adik pun boleh juga yellow ni. Tapi yang blue ni memang untuk adik. Alright. Serak dah semua. Okay, buka. Mau nak buka. Boleh? Apa tu? Apa tu? Nak macam mana? Apa tu adik? Ni apa? Sazen. Okey, adik cuba tekan ni. Ni. Adik rapat kan dia tekan. Take that, enemies of man. This family sticks together. Shazam! Okay, thank you, ayah. Thank you, ibu. Alright. Okey, ni lagi satu. Tok Mah bagi duit birthday. Berapa Tok Mah bagi? Satu. Nanti boleh sambut masuk tabung. Boleh kumpul banyak-banyak. Okay. Kat tepi dia duit tu. Thank you, Tok Mah.